Okay, awal tadi aku ada record. Before aku record yang ni. And to be true, aku record tadi aku main seorang. And ada satu part tu aku perlu main dengan orang. Nampaknya sekarang ni aku, in part tu lah kiranya, aku main dengan orang. Atau pakai. Okay. Collect benda ni. Kan kau nampak batu tu, kau klik. Lepas tu kita nampak ghost kecil tu. Kau tu. Tekan hantu. Oh, sorry. Ambil. So kita heret bawa pergi ke hantu. Benda macam letak bola. Oh. Ni macam chill ya. Wow, jadi aku macam cute, cute. Tu aku dapat. I'm coming. Oh tak, ni bola untuk pegang. Itu tu kat bawah. Ah tu tu. Bola bola api. Ah tu ye. Kau dapat semua. Ah satu. Satu lagi. Let's go. Oh tu kunci. Ambil. Ah pegang. Jom. Let's go. Eh? Jom masuk. Ah ni kau kena hati-hati sebab kalau tadi aku struggle sini tau. Dan ni. Buka ah. Ah. Kau dapat yang ghost tadi? Oh kau rapat dengan wall eh. Kau boleh take tip tu eh. Oh no. Ah. Ah. Let's go. Yeah. Selamat. Laju ni apa ni? Aku selamatkan kau. Sekejap aku bagi dia hilang. Yeah. Oh dah hilang. Yeah. Bagi sama. Aku tak yang lawannya. Aku ingat ni kira 1, 2, 3 tau. Rupanya dia kesama. Aku dekat second tu baru aku tahu. Aduh. Tawak betul. Ui, ni lagi banyak eh. Ah ni lagi banyak. Aku ambil ghost dia. Hai. Oh okay, aku nampak siap. Tadi. Ni ni. Ni ni. Ni ni I think. Allah Akbar. Mana kau buat merah tadi? Sekejap. Ni ni ni. Ah. Okay. Yes. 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 Lama. Allah. Hai. Okay, Allah. Kau tengok situ. Kau tengok situ. Ah, okay. Tak pasal main tu. Saya dekat celah kan. Oh. Kesian kau kena melompat ke sana. Tak apa Akbal. Tak apa Akbal. Okey lah. Masuk lah. Alright. Eh bunyi dia. Okey dekat sini. Wah. Lari. Ah aku mati. Oh. Aku sikit lagi. Aku sikit lagi. Oh no. Ada ghost tadi kan? Kau dapat ghost tu. Kau ujung mana tu ada ghost? Alamak. Alamak. Wah. Lompat si kata. Lompat. Lompat tinggi tinggi. Cepat ladik cepat. Mari lantai pagi pagi. Haa? Lompat. Bismillah. Allah banyak. I'm coming. Ah, lompat, lompat, lompat. Apa tak laju ke lagi? Wah. Oi, apa dia? Tu kejut aku. Oh ni, weh, Akmal, kau dah tekan benda ni? Mana? Tak ni, tukar cermin. Oh. Apa benda? Wow. Ui, apa tukar warna pula ni? Dah macam main Sherlock Holmes je. Ui, betul eh. Oh, macam main Sherlock Holmes. Mysteries not found. Oh, tu E. Kita jumpa E. Hello, hai. iPhone dah EA. Habis. Oh, E yang terakhir eh? Haa. Tu. Kunci. Kau ambil nak buang kunci? Tak. Yo, kita progress aju. Speed run time. Ada benda ni. Uish, ada biru. Wih, lagu tukar. Lagu tukar. Awal lagu tukar. Tak mati. Benda tak mati kalau kita tu. Let me in.
Okay. Apa dia ni? Entah. Ah tu ghost tu. Hello little ghost. Oh ni boleh gerakkan dia? Oh boleh. Eh. Oh ni. Oh. Pantulan, pantulan cahaya. Let's go. Okay. Dia akan pergi ke sini. Tak kena ni? Jap. Oh jap, aku tarik dia. Okay. Kena tak? Okay. Aku dah jumpa. Okay, dah pantul. Lepas tu, kau punya part pula. Okay. Oh, sikit lagi. Oh, pantul benda tu. Yeay! Good job! Yeay! Let's go! Eh, banyak eh. Oh, God! Ya Allah, slow eh. Aku lompat sampai tu lah cepat kan dia. Itu kawan dia. Aku mati! Aku mati ke? Sekejap. Allah, seram, bye. Ada tu tak button tak? Okay. Ada. Yes, thank you. Oh my god, kau betul-betul speed run tu. Hebat. Thank you Akmal. Thank you Akmal. Aduh. Ini aktif Conan. Conan kan ni? Sherlock Holmes. Sherlock. Kan tu ke? Oh tak ada. Tak, kita pakai kantor yang sama. Kat depan tu ada. Oh okay. Tin tin tin. Oh benda tu ni. Oh, aku punya avatar. Terkejut aku. Weh. Banyak weh. Astaghfirullahalazim. Okay, kawan sini. Oh, ni dia digabung. Oh, Allah. Weh, digabung semua weh. Yang dari first sepahi. Oh, no. Oh, no. Kenapa dia mesti gabung? Eh, kanan ni, yap. Why? Why digabung? Okay. Aku tengok je apa boleh diam ni. Oh, bunyi dia. Bunyi statik. Rakanku. Aku dikurung. Okey dah. Ha, lepas kau pusing yang tu. Okey. Boleh puzzle tu. Ha. Okey, jom. Akmal, let's go. Yo, pergi mana? Oh, sini. Ada jalan. Jom. Allah, hai. Ada benda ni. Ha? Eh, dah tukar dah? Eh, tadi kita ada? Eh? Sana kot, ulang balik. Sebab tadi ada ghost, sebab ada yang lain-lain tu. Eh? Oh, sini. Ya, sini. Barai. Besar sangat map. Banyak betul pintu dia. Banyak betul pintu. Oh, Faiz. Hello. Datang lah, kau boleh masuk terus. Ya, tapi aku nanti aku nak buat puzzle lah. Kau boleh straight ke situ. Kau straight ke kita orang? Oh, ya. Yeah. Ha. So, kita nak buka pintu puzzle. Oh, kau dah buka ke, Akmal? Yang tu? Dah. Aku dah buka jalan. Laju, bye. Aku tadi tengah nak ambil ghost eh. Cuma ini aku tak tahu orb. Ada macam benda untuk letak orb. Tapi aku tak tahu benda tu macam mana nak dapat. Yang orb tu. Oh, sudah. Okay, ni. Sekejap, aku ambil. Oh, okay. Terus, eh? Ke slow motion dengan aku tadi. Wah, apa jadi? Hitam. Kat mana? Wow. Oh, dah habis lah. Beda ke? Haa. Oh, tujuk aku. Belum lah. Oh, kita kena kumpul A. Haa, lepas tu masuk balik. Kumpul kat mana ni? Oh, tugus. Haa, Fahid kan terus kan. Haa tu, aku dengar bunyi A lagi. Kat mana jatuh dia? Haa tu A, aku cuba. You die? Yes, aku jumpa A. Apa? Aku mati. Yang mata. Bro, aku mati. Aku dapat tangkap A tu dekat tangan aku. Kau sebab aku tak mati tu. Sebab aku tak let go A tu. Tengok. Kat tangan aku. Walaupun kau mati kau tak let ni kan, kau still akan boleh dapat A tu. I don't know this kantor anymore. Dia macam no. Aku tak nak perlu kantor dah. Kantor bukan life aku. Tapi kita dapat satu ghost tu. Oh ni.
Allah, Akmal. Ni dekat laser tu Akmal. Soalan tu, soalan tu. Ni tak apa. Kau kena cepat-cepat kalau tak before laser tembak kau. Tak kat mana ni? Ah, jap ikut Akmal. Oh god, tak benci dia laser tu tadi. Aku dah mati je. Pergi pintu rasanya. Kenapa aku ambil? Ambil kunci, bawa lari. Oh, aku mati. Bawa lari. Faiz. Go, Faiz, go. Aku dah ada dah. Okay. Kat aku. Kat mana okay. Pintu? Oh, pintu ni tu. The last pintu aku sini tu. Yes. Yep. Tu. Ambil ni dulu. Kanta. Kanta time. Woohoo. Yo. Apa ni? Kumbu. Eh. Oh ni ambil kanta ni, kanta merah ni. Eh? Tak. Hai? Dia Hai? Satu kan je. Tebang. Haah. Aku letak tadi. Ni apa ni kubu? Ending kot. Hai? Eh orang. Oh, ghost. Woo. Oh. Macam spooky mansion punya vibe je. Ah, lah macam spooky mansion punya vibe. Oh. To see you on your day day. Was it tucking away or oh, kita bagi dia freedom. Aku berterbang tak ni? Weh, cantik. Tapi satu soul tu kan glitch. Macam mana tu? Aku zusin semi ono to jak mihoseo. Ak. Jepun ke dia cakap ni? Aku ingat dia dekat going all English. Ke Jepun. Sama-sama. Bye. Oh. Habis eh. Wah. Weh, spirit kita tak cukup. Banyak lagi rupanya. No. Yes. Kita bertiga walaupun Pak Ilham masuk tapi kita bertiga. Let's go. Aku tak buat apa-apa pun. Aku dia sebab ambil pendek ni. Tu settle. 1 jam 11 saat. 11 minit 24 saat. Wow. Aku dia tulis apa? Late join. Sedih. Pakor. Kau boleh pakor. Bukan kau tak suka pakor. Thank you for watching guys. Bersama Faiz dan Akmal. If aku post dekat YouTube nampaknya aku post mungkin. Tak tahu lah. Aku baru masuk. If aku post, aku post. Tapi tengok lah. Aku rasa ini macam menarik aku post. Bersama okay. Faiz yang lambat masuk. Dan Akmal yang carry kita. Let's go Akmal. Special thanks to Akmal. And special thanks to Faiz sebab masuk. Yes. Yes.